Okay, salam sejahtera dan selamat pagi kepada rakan-rakan media yang saya hormati sekalian. Pada hari ini saya mengadakan satu sidang media untuk memberi sedikit perkembangan ataupun maklum balas yang telah saya perolehi lanjutan daripada apa yang telah saya bantitkan tempo hari mengenai uh, perkara yang berlaku di dalam universiti awam di mana saluran terbuka. Pada ketika itu saya lebih kepada satu iaitu saluran alternatif untuk masuki ke Universiti Melayu. Itu lebih mirip kepada satu. Ya. Tetapi selepas perkara ini telah didedahkan, nampaknya saya juga mendapat reaksi yang pelbagai daripada pihak Uh, pensyarah, profesor, pelajar dan juga golongan ibu bapa. Jadi saya rasa terpanggil untuk membawa isu ini sekali lagi untuk memberitahu pada masyarakat apa sebenarnya kebimbangan masyarakat. Ini adalah satu isu sejagat. Inilah satu isu yang sangat penting dan relevan kepada masa depan anak-anak kita. Pertama, saya ingin mengatakan bahawa bukan sahaja program satu yang dikendalikan oleh Universiti Melayu. Tetapi ianya kini telah meresap pada hampir ke semua universiti awam. Apa yang membimbangkan ialah daripada maklumat yang kita perolehi oleh kerana pada waktu ini adalah waktu untuk permohonan. Okey, selepas mereka mendapat STPM ada yang tidak lama lagi akan dapat keputusan mereka akan memproses apa ni permohonan untuk memasuki universiti awam. Apa yang saya bangkitkan baru-baru ini adalah mengenai ketidakadilan kepada pelajar STPM. Dan ramai mungkin tidak tahu dari segi jumlah calon STPM yang paling ramai Melayu, budaya Cina dan kaum yang, yang lebih, adalah yang selebihnya adalah kaum-kaum lain. Jadi dalam kes ini, dia sekali lagi bukan soal perkauman. Bukan isu pengambilan berdasarkan kota atau apa-apa. Ini adalah berlandaskan kepada saluran mana. The emission pathway yang kita sebutkan. Jadi saya rasa, pertama, jangan ada satu persepsi yang salah. Ini adalah tentang pengambilan berdasarkan kepada saluran apa. Kita sedia maklum bahawa maklumat yang kita perolehi seperti mana yang berlaku dalam satu dan memang dilaporkan disahkan oleh media daripada 73 orang itu yang memasuki fakulti medicine atau perubatan yang mana hanya seorang saja adalah melalui saluran STPM UPU online. Jadi saya refresh balik dua cara dua cara untuk memasuki universiti Secara umum lah yang digunakan oleh orang awam. Pertama ialah UPU online. Yang mana mereka layak memohon. Dan sekiranya mereka memenuhi syarat, mereka boleh terus mohon. Dan yang dikenakan adalah yuran bersubsidi. Bermaksud kerajaan akan bayar. Jadi setakat ini kita tahu, kerajaan kita sejak dulu sampai hari ini mengenakan yuran pengajian yang sangat rendah. Itu kita akui. Tak kira siapa jadi kerajaan, itu sebagai satu tradisi. Contoh, masa saya masuk Universiti Teknologi Malaysia pada 1987, saya hanya membayar setahun RM540, iaitu dua semester, satu semester RM270. Hari ini, walaupun situasi telah berubah hampir 30 lebih tahun, apa yang berlaku ialah kadar ataupun juran pengajian itu Meningkat tetapi tidaklah meningkat sehingga satu tahap yang sangat tinggi. Contohnya, kalau Batson, kita sedia maklum 5 tahun pengajiannya, maka mereka kena bayar lebih kurang RM15,000 keseluruhan untuk 5 tahun. Ini adalah satu disebabkan kerajaan sendiri menanggung selebihnya. Itu melalui saluran UPU online. Dan satu lagi untuk rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia ataupun mana-mana yang melalui saluran lain mereka boleh mohon saluran terbuka seperti satu ataupun judisi lain di masing-masing ada dikenali sebagai saluran terbuka, saluran alternatif, masing-masing ada nama dia. Tapi dalam konteks saluran terbuka, sejumlah yang saya telah maklumkan ternyata dia telah nyatakan dengan jelas, nanti saya boleh tunjukkan satu persatu, iaitu mereka diberi kelonggaran flexibility itu sebenarnya adalah menjadi pertikaian masyarakat sekarang. Jadi saya rasa terpanggil untuk membawa isu ini diketengahkan kita mencari penyelesaian yang baik untuk negara kita. Saya melihat apa yang berlaku sekarang dalam saluran terbuka mereka pertama mengenakan yuran yang terlalu tinggi yang terkini untuk Universiti Melaya mereka kenakan 500,000. Dan untuk universiti lain ada yang 300 lebih ribu, 400 lebih ribu. Dan ini soalan pertama. Saya nak bertanya. Kalau kadar ini lebih tinggi daripada universiti swasta yang lain. Apa gunanya parlimen luluskan peruntukan OE, perbelanjaan mengurus bayar gaji monumen kepada pihak universiti kepada setiap pensyarah dan akhirnya dikenakan saluran ter apa terbuka ini kepada rakyat Malaysia dan dikenakan kadar yang jauh lebih tinggi berbanding dengan universiti swasta itu persoalan pertama why do you need to approve the OE the operating expenses through parliament to give to the university for them to run and you pay the emolument Or those salaries of the professors and associate professors and all the stuff. Yes, I can agree that to a certain extent you may not be able to get DE. Development expenses is what you want. Tidak mungkin kerajaan bagi semua perbelanjaan uh, pembangunan atau DE dalam konteks ini. Tetapi gaji asas untuk maintenance universiti sudah ada. Kenapa dikenakan kadar begitu? Ini adalah satu penindasan terhadap apa ni golongan yang kurang berada. Saya berani mengatakan itu memang Kerana saya tunjukkan contoh-contoh ibu bapa saya boleh bagi nombor telefon mereka memohon UPU online akhirnya ditawarkan khusus perubatan dengan kadar pada masa itu 300 ribu. Ini bermaksud apa? Yang diminta cuma yuran RM15,000. You take it or you leave it. If you cannot afford, that means that's it. Ini adalah satu perkara, satu senario yang amat menyusahkan golongan M40 dan B40. Lagilah B40 tak mungkin. Jadi, apa maksud B40, M40? Mereka merupakan bottom 80% dari segi pendapatan. Jadi, bayangkan kalau ini berlaku, saya bawa pada satu soalan. Kalau ini telah berlaku, bagaimana kita memberi keadilan sosial kepada kumpulan B40 dan M40? Kedua, saya ingin bertanya, apa fungsi dan objektif universiti awam? Kalau ianya berperanan seperti universiti swasta, mereka mengenakan satu kadar yuran yang sama tinggi atau kadang-kadang lebih tinggi daripada universiti swasta. Kenapa mereka terus tak jadi universiti swasta? This is unfair advantage. You're competing with the IPTS. Saya tak complain pasal ini. Tapi yang saya lebih tidak bersetuju ialah kenapa universiti telah dibayar OE, perbelanjaan mengurus, gaji termasuk semua emolumen dan maintenance untuk universiti dan untuk fakulti dan perlu mengenakan kadar yang begitu tinggi. Jadi balik pada fungsi universiti, saya mempertahankan untuk prestigious university di Malaysia. Dia ada satu dua peranan asas. Pertama, mesti ada konsep cream di la cream. Iaitu yang terbaik dari bumi Malaysia, anak Malaysia, mereka layak masuk. Kalau mengikut merit, mereka adalah pelajar terbaik. Ini truth applicable ataupun boleh digunakan, diadaptasi oleh mana-mana universiti di dunia. Yang mana untuk rakyatnya kalau yang terbaik merupakan kumpulan yang paling pandai, cerdik pandai, mereka sepatutnya diserap masuk universiti yang paling berprestij. Itu pertama. Jadi fungsi universiti ialah we have to retain all these best talents. Kalau dia anak jutawan, dia ya, bapa dia pun bayar cukai. Ya, M40 dia pun bayar cukai. Tak sepatutnya ada perpendidasan. Tak kira apa ini golongan yang berdasarkan pada merit. Kerana maka terbaik orang yang paling cedek di Malaysia. Sebab itulah tak payah lepas tu bau kena cari talent kau bawa mereka balik. Ini adalah menghindar daripada keterisan ataupun mereka ini pergi ke tempat lain. Pertama. Kedua, fungsi universiti awam ni ialah memberi kemudahan atau kebebasan untuk pelajar miskin atau mereka, mereka yang dari keluarga kurang berada. Untuk membolehkan mereka mempunyai satu kataan yang saya gunakan ialah social mobility. Anjakkan status sosial yang mana melalui pendidikan seseorang anak petani, anak nelayan boleh menjadi golongan profesional termasuk doktor. Dalam soal ini, mereka perlu menikmati yuran yang bersubsidi yang dibayar oleh kerajaan untuk memasuki universiti. Tak boleh berdasarkan kepada affordability, kemampuan membayar yuran. Itu silap dari segi fungsi. Okay? Jadi saya ada dua soalan di sini. Pertama, kenapa sejak kebelakangan ini, kalau menurut Universiti Melayu, laporan Universiti Melayu 2020, 18 hingga 2022, mengatakan bahawa program satu bermula pada tahun 2018. Kalau kira 2018, pengambilannya adalah September. Okey, sejak hari itu, dia telah menjadi satu trend kepada universiti lain. Dan sejak akhir-akhir ini, seperti mana yang saya tunjukkan, jawapan yang ditanya oleh ahli parlimen RAUK, pada tahun 2024 di mana memetik sumber data 2023. Ini mempunyai satu julat yang agak memberanjatkan dari segi pengambilan melalui saluran alternatif atau terbuka. Iaitu 19.1% sehinggalah ke satu tahap 40%. Bermaksud tak kira 19.1% atau 40% daripada tempat yang disediakan secara kepada UPU online tiba-tiba diberikan pada golongan yang mampu bayar. Saya ingin bertanya, perlu ada satu sistem untuk memantau sama ada keputusan mereka ni sama hebat seperti mereka yang masuk pada UPU. Tapi saya ingin menyatakan di sini secara terus terang dalam semua dokumen ini dari segi kaedah promosi mereka dengan jelas lebih mudah memasuki dengan cara saluran terbuka kalau tidak percaya boleh baca melayari laman web masing-masing ini yang menimbulkan satu persoalan kenapa sampai begitu 19% to 40% of the placement or the places supposed to be for all students why UPU online. UPU adalah badan koordinasi menerima pelajar. Why do you need to allocate up to 40%? This is ridiculous. Ini tidak boleh diterima. Jadi saya sekali lagi mempertahankan, kita bagi peruntukan pada universiti. Saya setuju mungkin apa yang universiti uh, perlukan dari segi dana, tidak dapat diberi sepenuhnya oleh kerajaan. Tetapi ini tidak bermakna kita boleh melalui satu kaedah sebegini yang menyebabkan keluarga M40 dan B40 sengsara. Saya tidak boleh setuju dengan cara ini. Sebenarnya saya bukan orang pertama ya, yang telah membangkitkan isu ini. Pada Christmas tahun lalu, 25 Disember, seorang exco pendidikan Kedah YB Professor uh, Haim Hilman Abdullah. Beliau adalah mantan Naib Chancellor UUM turut membangkitkan isu yang sama, membawa kebimbangan yang sama demi keadilan sejagat. Dan dari situlah kita mula mematikan kes ini dan kita telah mendapat maklumat daripada pelbagai pihak dan saya nak paparkan pada semua. Bukan satu, bukan dua. Semua universiti utama seperti UMPAR yang telah saya perikalkan sebelum ini. UKM, kemudian USM, UTM, UUM. Yang terbaru macam UTEM, universiti baru yang ditubuhkan tidak lama. Mereka pun sudah mulakan program ini. Apa akan terjadi kepada Malaysia ini? UPM pun ada. Kita boleh lihat. Ini saluran inklusif ke, saluran uh, uh, alternatif ke, saluran terbuka, semua adik-beradik. Okay? Yang lebih menakjubkan. Saya rasa terkejut bila saya masuk dalam apa ni, laman web melihat macam UKM. Kamu boleh tanya soalan, dia kata, can you give me a private number I send to you? Apakah informasi sebegini? sejak bila universiti awam dia memberi maklumat dengan secara sulit macam tu. Orang cuma tanya seni banner berapa yuran yang patut saya bayar kalau melalui saluran ini. Tapi kena give me your email and you can call me personally. Dan saya difahamkan mengikut apa yang ada di dalamnya, terdapat satu department atau agensi tertentu untuk membawa apa ni membuat pemasaran Khusus-khusus ini Apakah ini yang patut kita buat Saya ingin bertanya Yang kedua Kalau kita lihat Macam uh, Certain university dia ada assist, A-S-S-I-S-T lah Bermaksud dia bantu kita lah Tapi saya nak tahu Struktur orang yang membantu ini Adakah agensi lain Luar bertindak sebagai agent Atau bukan Dan lebih menakjubkan Dari segi promosi yang dibuat Dia kata kaedah memasuki universiti awam dia ini lebih mudah berbanding dengan UPU online. Apa maksudnya? Sangat susah melalui UPU online. Dia lebih lenient. Dia lebih flexibility. Tetapi graduate bersama dengan pelajar memasuki melalui UPU online. Saya yakin ramai rakyat Malaysia tak tahu ni. Pergi tengok balik siapa yang nak memohon kita akan dapati jawapannya saya lihat dari segi kadar satu semester 8000 di Malaysia saya katakan untuk 5 tahun khusus 15000 kalau kita ambil khusus yang hanya 3 tahun 8000 lebih kalau 4 tahun mungkin 10000 10000 sikit itu saja tetapi ini setiap semester setahun ada dua semester. Kalau 8 semester, 8 kali 8, 64. 64 ribu. Ini sudah semacam universiti swasta. Kalau begitu apa tersepit dari segi apa memerlukan dana, mendahagakan dana, tapi bukan caranya melalui universiti awam. Dengan mengambil ahli tempat-tempat yang sepatutnya diberikan kepada golongan yang memohon melalui UPU online. Jadi pada hari ini saya paparkan. Ini bukan saya yang tulis. Ini adalah summary atau ringkasan daripada semua website kepada universiti utama yang saya dapat. Saya rasa ini adalah satu isu yang sangat relevan dan saya boleh buat satu kesimpulan at least 5 times to 33 times dari segi fees. Kenaikan yuran itu melalui saluran terbuka paling kurang pun eh, saya ingat enam bukan lima mesti lebih daripada enam kali ganda hingga tiga puluh tiga kali ganda apakah kaedah ini hampir dua puluh peratus hingga empat puluh peratus ditempatkan untuk golongan ini dia tidak memberi bebanan kewangan pada golongan B40 dan M40. Sila jawab. Saya sedar masa Christmas tahun lalu, apabila Exco ni ditanya, jawapan daripada 20 Night Chancellor di Malaysia, mereka duduk dalam satu PC, mengatakan, beliau selalah lah, Exco ni kata jalan belakang. Bagi saya, ini pasti bukan jalan depan. Ini bukan pintu utama. Pintu sisi ke, pintu belakang depan ke, sengit kiri kanan ke. Ini bukan jalan utama. Universiti mesti ada jalan yang paling utama untuk mereka memasuki universiti. Tapi kalaulah saluran alternatif terbuka ini telah mengambil alih tempat-tempat yang telah diberikan kepada golongan sepatutnya ada menyebabkan pelajar STPM, hafiz STPM Hampir kita lihat peratusannya, satu peratus, dua peratus, tiga peratus, empat peratus. Ini bukan caranya. Ini menindas nama ini. Jadi saya pada hari ini, selaku Presiden MC Ali Palingan, saya ingin mengesyorkan pada kerajaan. Kita tubuhkan satu surat jaya siasatan. Arsian untuk melihat kewajaran universiti-universiti ini untuk memperkenalkan sistem saluran alternatif ataupun inklusif ataupun terbuka ini apakah cara ini telah menyebabkan mempengaruhi atau menjejaskan peluang melanjutkan pengajian ke universiti bagi golongan B40 dan M40 ini soal pendirian dasar saya berharap kerajaan untuk cari golongan cerdik pandai mantan akademik yang lama-lama cari mereka yang memang arif dalam undang-undang daripada badan profesional melihat isu ini. Kalau kita ambil daripada Indonesia ke sekarang, mereka sedang buat. Jadi tidak perlu ada conflict of interest. Carilah golongan ini, rakyat Malaysia yang pandai ini sama-sama memberi satu hala tuju universiti awam di Malaysia. Saya dengan rendah diri memohon kerajaan. Saya rasa ini sampai masanya kita melihat isu ini secara serius. Saya bagi contoh. Ini bukan sekadar medik tau. Semua khusus. Bila saya bimbang tu 80 khusus, 71 khusus, semua universiti. Apa sudah jadi dengan universiti awam sekarang? Jadi saya rasa dalam konteks ini, saya ingin melihat ada suatu perubahan demi kebaikan rakyat Malaysia dan rakyat sejagat tak kira bangsa, tak kira bulu, tak kira kedudukan dan juga kasta ataupun darjat. Ini yang paling penting. Jadi, lanjutan daripada PC saya yang lepas, dulu saya lebih sentuh pada satu universiti. Hari ini saya dah dedahkan. Mungkin selepas ini, rakan-rakan wartawan boleh cari lebih banyak universiti yang terlibat. Tetapi, MO dia sama, kos jauh lebih tinggi seiring dengan universiti swasta. Soalan saya, kenapa perlu belanja berbilion-bilion ringgit untuk kita membelah universiti? Akhirnya, membebankan rakyat. Dan yang paling tidak-tidak patut berlaku ialah kamu tidak ada duit, kamu ambillah kursus lain yang lain kerana UPU online tak bagi kamu. Kamu tak berjaya. Jadi kamu pilihlah satu kursus yang kamu tak nak. Ada. Adakah itu yang kita nak lihat? Kalau orang tu golongan itu 38 dia masuk dapat medik. Golongan yang orang anak petani, anak nelayan dapat four flat ataupun 39.1 39, CGPA, dia tak dapat masuk. Apa perasaan kamu? Jadi perlu ada satu penyelarasan dari si kelayakan. Pertama, tak boleh ada fleksibiliti banyak. Macam mana cara cakap pemasaran ni sampai lebih mudah. Guarantee, do not have to go through the hassle of processing. Apa ni? Jadi saya rasa dalam kes ini, saya memberanikan diri untuk menyatakan isu ini adalah isu sejagat. Meminta tak kira lah parti politik daripada kerajaan atau pembangkang. Saya yakin kerajaan sekarang boleh melakukan sesuatu. Ini bukan masalah satu kementerian. Kadang-kadang kementerian pun serah kuasa pada universiti. Itu jadi masalah. Bila pentadbir universiti, gunakan kuasa dia, autonomi dan sebagainya, akhirnya inilah hasilnya. Ini. Saya tak menuduh jari kata siapa. Tapi kalau ini adalah satu tindakan yang tidak wajar, bermula dari sekarang, kita buat satu RCI, tengok apa cadangan dan show. Kalau mereka rasa Malaysia sekarang ni kita kena tak ada duit, jangan masuk universiti. Kalau itulah fasa faham kita, maka beritahu ini adalah pendirian terbaru. Saya yakin itu bukan yang diidam-idamkan oleh rakyat Malaysia. Okey. Jadi dalam soal ini saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan memandangkan perkara ini telah berlarutan dan semakin tahun saban tahun lebih banyak tempat telah diberikan melalui pelbagai universiti apa. Apakah pola ini patut kita galakkan dan tidakkah ini merupakan satu pendedasan ke atas golongan yang tidak mampu membayar memasuk, yuran memasuki universiti awam. Okey, jelas? Jadi dalam konteks ini saya mengajaklah pada golongan uh, cendekiawan, pada badan profesional dan juga kerajaan sama-sama kita mencari satu penyelesaian. Saya tidak sampai hati melihat seseorang tu tak boleh masuk ke kursus yang mereka mohon melalui UPU online tetapi sebaliknya ditawarkan apa juga kursus yang kamu tak mampu ni, tak boleh masuk kursus yang kamu nak itu masalahnya siapa mampu bayar RM300,000 kalau golongan B40 dengan purata RM5,000, RM4,000 macam mana awak nak bayar untuk 5 tahun, 60 bulan, berapa yang sepatutnya kamu bayar dalam setahun itu belum kira kos makan lagi. Jadi tak mungkin kalau sebulan kamu kena tanggung RM5,000 untuk apa, perubatan. Tidak, saya tidak tidak menganggap itu sebagai satu cara atau penyelesaian yang praktik.